Right, kita dah untuk 20 minit yang pertama daripada aksi di perlawanan MPFL 2024. Jorah Takzim yang akan bergerak pada kiri ke kanan. So lepas untuk percubaan. Oh baik. Dan percubaan Husi Faiz Aswandi. Kepada kereta lagi. Ada sikit deflection. Cantik. Dan dengan pembukaan. Kualiti rempah daripada awalnya. Sedikit terpian di situ. Untuk jaringan menerusi saat besar ni. Rizwan Bakri membela ke bahagian kiri mendapatkan haluan itu. Mengubah permainan haluan. Bagaimana transisi bertukar hantaran yang tidak percaya pula ke hujung sepanggil adanya peluang. Ini haluan itu. Ha. Oh. Golero pasukan Sabah ini memberikan permainan yang cukup cemerlang. Azrin Ismail dimasukkan ke hujung sebelah kanan. Adanya satu tamakan. Itu dia sentuh pertama yang cukup segera dilakukan daripada Jorah Takzim. Kita lihat bagaimana kosong di bahagian belakang. Sentuhan yang cukup baik pada Yazid Kamaruzwan. Ruang untuk Sabah. Dua pemain yang mengapit. Abu Hanifah bagi menutup kawalan yang dilakukan kepada Zul Kuan Nizam. Tekan daripada Zul Hakimi. Dapat dirampas. Gelero naik sedikit ke atas bagi keluar daripada posisi. Cantik kawalan itu. Agak lewat pula melepaskan kawalan. Dapat dipintas Azrul Rahman yang berada di sini.